Assalamualaikum dan selamat kembali ke FPV. Jadi minggu ni kita nak cerita lagi tentang kereta elektrik lah. Secara khusus ni kita nak cerita tentang Mercedes-Benz EQA. Jadi Mercedes-Benz EQA ni adalah sebuah crossover yang menggunakan bateri elektrik sepenuhnya. Dan ini ialah kereta bateri elektrik sepenuhnya Mercedes-Benz yang kedua selepas EQC. Jadi seperti model EQC, model EQA ni juga ialah pada saya punya definisi ialah sebuah compliance car. Compliance car ni maksudnya ialah sebuah produk yang dihasilkan oleh sesuatu syarikat kereta untuk memastikan secara keseluruhan purata kadar kebakaran bahan api semua kereta mereka berada di bawah paras tertentu supaya mereka tak dikenakan denda. Maksud saya, sebagai contoh, tahun 2021 dikatanya Honda ataupun 2020 Honda akan membayar Tesla sekian banyak wang untuk memastikan kereta mereka dikumpulkan sekali dengan kereta Tesla sebagai satu kumpulan. Jadi syarikat kereta di Eropah dan juga di Amerika Syarikat mereka boleh membeli carbon credit lah. Jadi ini sebagai maksudnya Honda dan juga Fiat Chrysler akan membeli carbon credit daripada Tesla supaya mereka tidak perlu didenda. Carbon credit ni macam denda juga, cuma kurang sikit lah dan dia membayar kepada Tesla carbon credit lah. So untuk mengelakkan berlakunya denda ataupun memaksa untuk membeli carbon credit daripada syarikat lain, setengah kereta dia akan hasilkan kereta elektrik sendiri. Dan because kita berada dalam period perubahan, transition period, di mana kita sedang berganjak daripada enjin kebakaran kepada motor elektrik, banyak syarikat-syarikat kereta yang akan kerugian teruk pada masa ini kerana mereka perlu menghasilkan produk elektrik atas platform ICE. Ini yang akan menjadikan masalah pada mereka. Jadi model EQA ni dihasilkan atas model platform GLA yang kereta ICE sebenarnya. Jadi bila mereka hasilkan kereta elektrik atas platform ICE, banyak ruang-ruang yang tidak terpakai dan juga dia punya struktur dia tidak dioptimiskan untuk kereta elektrik. That means cara dia punya reka bentuk suspension, geometry, weight distribution semua pun tak optimise untuk kereta elektrik. Malah packaging juga sangat-sangat tak optimise untuk kereta elektrik lah. Jadi banyak ruang akan terpaksa dikompromikan. Sebagai contohnya untuk yang GLA ni, EQA ni, katanya yang mula-mula datang ni hanya dengan motor depan dan kemudian akan ada motor belakang. Tapi yang ada motor depan ni pun cara dia aturkannya ialah dia mengambil ruang enjin. Jadi kereta EQA ni dia tak ada front trunk ataupun boot depan, tak ada. Kalau kita tengok kereta-kereta yang direka bentuk khas sebagai kereta elektrik, dan kita tahu itu bukan compliance car, dia akan ada boot depan. Kalau you buka tak ada boot depan, maksudnya dia punya power converter apa semua diatur macam engine block. So that ambil ruang kosong yang tadi direka bentuk untuk enjin. Tapi kalau kereta itu direka bentuk daripada awal sebagai kereta elektrik, semua peralatan tu akan disorok lah, dia letak bawah lantai ke apa ke. So depan tu ada ruang untuk boot depan. Jadi Mercedes-Benz ni bukannya syarikat kereta yang satu-satunya yang menghasilkan kereta ataupun elektrik yang cuba menghasilkan kereta elektrik. Antara yang paling besar berbelanja ialah Volkswagen. Katanya Volkswagen sudah pun berbelanja 50 bilion euro untuk menghasilkan kereta elektrik. Ke mana pergi 50 bilion euro? Pasal saya rasa 50 bilion euro ni lebih daripada wang yang dibelanjakan oleh Tesla untuk menghasilkan semua kereta-kereta elektrik mereka. Jadi 50 bilion euro ni adalah duit yang dibelanjakan oleh Volkswagen untuk transition daripada enjin ICE kepada kereta elektrik. Untuk sebuah syarikat tradisional, perbelanjaan mereka akan jauh lebih besar kerana proses mereka lebih perlahan dan mereka lebih ramai jurutera dan proses-proses dia punya mungkinlah, dia punya step dia banyak kan. Dia untuk menghasilkan satu produk memerlukan masa yang lebih lama dan juga mereka tidak ada kilang yang dah memang tersedia untuk menghasilkan kereta elektrik. Dan malah mereka tak akan beli kilang baru pasal dah ada kilang yang ada, nak conversion daripada kilang yang menghasilkan jentera ICE kepada kilang yang menghasilkan jentera elektrik, dia katakan lebih mahal daripada membuat kilang baru. Tapi nak buat macam mana pasal kilang dah ada, kalau tidak nak sampai nak beli tanah, nak itu, nak ini, mungkin proses lebih lambat lagi.
So itulah sebabnya kenapa Volkswagen dah sudah berbelanja 50 bilion, tapi produk yang kita baru nampak hanya dua saja, iaitu ID3 dan ID4. Untuk Mercedes-Benz pula, tahun ini katanya selain daripada EQA, mereka juga akan melancarkan EQS. Yang itu dua yang saya pasti, yang lain saya tak berapa pasti kan. Tapi dalam tempoh sekarang sampai 2025, katanya tidak akan kurang daripada 10 kereta elektrik yang akan dihasilkan oleh kumpulan Daimler. Untuk Volkswagen, bercampur dengan Audi dengan Bentley, tak tahu berapa puluh kereta elektrik yang akan dihasilkan. Tapi dalam tempoh transition ni, kebanyakan kereta-kereta elektrik yang akan dihasilkan oleh legacy automakers ni mungkin akan memberikan mereka pulangan yang tipis, kerana pembelanjaan dari segi teknologi sangat besar untuk mereka, dan it's double because dia orang nak kena belanja retraining lagi untuk existing staff ataupun bayar compensation untuk layoff sama ada people yang anda tak perlukan. Sebagai contohnya, ramai daripada production line yang mungkin tak diperlukan dari segi casting, machining untuk buat engine semua dah tak diperlukan. Itu mereka yang buatkan gearbox semua dah tak diperlukan, jadi perlu nak bayar compensation for them or retrain them. So cost untuk syarikat-syarikat besar ni lebih tinggi daripada syarikat-syarikat kecil seperti Tesla, seperti NIO, seperti Byton, seperti Lucid Air dan semua syarikat-syarikat kereta elektrik lain, Rivian termasuk. So inilah yang membuatkan mereka akan terus rugi. Tapi kelebihan syarikat-syarikat kereta legacy ni, bila kita tengok produk dia, bila kita masuk dalam dan duduk produk dia, awak boleh tengok sini, kita buat comparison kat atas ni, kita buat comparison antara Model 3 Tesla dengan Polestar 2. Memang berbeza bila kita masuk dalam Polestar 2 yang dihasilkan oleh Volvo dan kita masuk duduk dalam Tesla Model 3, memang berbeza. Yang Polestar 2 memang rasa macam kereta yang sudah, yang Model 3 ni memang nampak macam konsep car, bekas terlalu canggih, mungkin terlalu canggih lah. Tapi apapun, ramai juga yang meminati Model 3 ni. Tapi yang Polestar ni, dia berasa macam kereta yang kita lebih familiar lah, more conventional. So ada akan yang suka conventional dan ada juga yang akan suka ultra modern. Dan bila kita masuk kereta-kereta yang dihasilkan oleh Volkswagen, oleh Mercedes-Benz, oleh BMW macam the iX tu, semuanya kelihatan lebih konvensional dan lebih selesa lah untuk kebanyakan orang. Dia rasa lebih macam kereta. Jadi sebab itu saya nak puji Mercedes-Benz kerana menghasilkan produk-produk elektrik ni, tapi jangan berharap sangatlah untuk mereka membuat untung yang begitu banyak sehingga mereka transition secara sepenuhnya untuk dia punya production process, design process, validation process semua untuk kenderaan elektrik. Dan ini hanya akan berlaku dalam mungkin 5 tahun lagi lah, 2025. By 2025, I suspect semua orang pun akan boleh menghasilkannya. Saya tahu saya tak sebut pasal kereta-kereta Jepun kan. Kereta Korea saya tak nak sebut, pasal Korea hanya yang dominan Hyundai Kia. Dan Hyundai Kia memang dapat komitmen untuk menghasilkan kereta elektrik. Mereka sudah ada pun Kona elektrik, Kia pun ada beberapa model elektrik, dan ini antara model-model elektrik yang paling popular di dunia sekarang ni. Dan jenama-jenama Korea mereka sudah pun membuat komitmen lah, jadi itu tak usah risau tentang mereka. Jenama Jepun pula macam mana? Yang paling besar dua sekarang adalah Toyota dan Honda lah. Dan jelaslah dua syarikat ni memang sebenarnya mempunyai teknologi untuk menghasilkan produk-produk elektrik. Sebab kita tengok Honda punya kereta elektrik yang comel tu, dia dikeluarkan terus orang bagi pujian macam-macam lah. Ada yang bagi perfect 10-4 design, kata inilah kereta elektrik yang paling comel, paling mampu bilik untuk town yang premium, yang cantik sikit kan. Boleh dipuji macam-macam. Cuma mereka belum komit kepada elektrik sepenuhnya kerana mereka masih lagi berbelah bahagi antara elektrik dan hidrogen. Hidrogen adalah satu usaha yang lebih sukar dan mungkin pada jarak jauh ini mungkin lebih sesuai, tapi buat masa sekarang mereka belum lagi buat keputusan untuk secara total masuk ke dunia elektrik. Tapi kita tengok Toyota sebagai pelopor teknologi hybrid, kita tahu mereka mempunyai teknologi bateri. Malah dalam beberapa minggu lepas mereka sudah mengumumkan kemungkinan solid state bateri akan dihasilkan dalam tempoh terdekat. So ini semua pergerakan besar yang mungkin akan dilakukan oleh Toyota dan juga Honda. Dan kita tahu Toyota dengan Honda dia punya response time boleh cepat untuk perubahan dari segi teknologi dan benda semua. So kita lihat mereka akan menghasilkan produk-produk ini, tapi cuma kita belum nampak lagi. Dan ini yang membuatkan saya rasa kita perlu lebih serius lagi lah. Dan bila kita tengok bagaimana negara-negara jiran kita seperti Thailand
dan makin banyak lagi dia punya charging station. Indonesia akan mendapat pelaburan besar daripada pengelola syarikat kereta elektrik. Dan kita di Malaysia ni, kalau kita ya tak ya, masih lagi nak meneruskan mentabik dada yang kita mempunyai sistem yang terbagus, apa yang terbagus. Dan kalau orang nak datang, orang kena tahu dekat kita, dan saya rasa orang takkan datang lah, itu cerita dia mudahnya. Dan yang keduanya, kita akan dilanda oleh syarikat-syarikat daripada China yang mempunyai sokongan daripada kerajaan mereka dengan huge tax breaks yang akan membolehkan mereka menghasilkan produk-produk elektrik pada harga yang lebih rendah daripada orang lain, bukan kerana sahaja kos mereka lebih rendah, tapi kerana sokongan daripada kerajaan mereka dengan segi tax break dan pelbagai-bagai lagi. Okey, sampai situ saja komen saya minggu ini. Kita kalau tengok sampai penghujung ini, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Kalau suka, tekan butang like dan juga kongsikan dengan kawan, dan tekan butang subscribe. Kalau dah subscribe, tekan butang lonceng untuk dapat maklumat terkini bila kita buat lagi. Pembantu Malaysia, pembantu yang berkhidmat. Kita jumpa lagi, insya-Allah.